Assalamualaikum. Hari ni saya nak buat review motor. Berpakai helmet lah. Balas nak tunjuk muka sebenarnya. So, banyak dah progres motor saya hari ni. Tapi saya nak tunjuk dulu lah progres. Belum nanti saya share lah video sepanjang proses pembikinan motor. Okay. Sebenarnya saya nak buat review exhaust lah. Hari ni saya beli Uma kat kedai tu. Kena tipu lah. Memang sakit hati lah. Saya ingat back pressure, saya tanya brake pressure 28mm, rupanya true pressure 32mm. Bunyi memang perang lah. So saya dah jumpa pengganti. Umar kalau dia kata bunyi dia sunyi sikit kan. So saya dapat Cozy 32mm. So saya nak belanja lah bunyi dia hari ni. Jom kita tengok. Kita start dulu. Apa komen lah macam mana. Okey tak bunyi dah. Takut ke lah nak pakai sebenarnya. Tapi lepas kita try dulu, tengok okey ke tak macam mana kan. So enjoy video ni. Saya share beauty shot. Let's go.